Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Baik, saya rasa untuk tajuk saya ni mungkin terpaksa disempatkan sebab kita pun masa agaknya dah rasanya ada dalam 20 minit saja tadi ya, sebelum tuan-tuan dan puan-puan serta anak-anak rehat ya. Baik, saya teruskan sahaja ya. Untuk sesi taklimat ya, tentang sekolah-sekolah lain selain daripada sekolah yang telah diterangkan, iaitu daripada selain daripada sekolah khusus dan juga sekolah MRSM ya. Tuan-tuan, puan-puan dan anak-anak ya, jangan risau ya. Walaupun anak-anak tidak ada peluang untuk melanjutkan ke dua buah sekolah khusus dan juga telah ditunjukkan tadi, sebenarnya ada lagi sekolah-sekolah lain yang boleh dipohon juga berdasarkan kelayakan, bakat dan kecenderungan anak-anak. Jangan risau eh. Okey, saya akan terangkan dahulu. Saya akan sentuh empat jenis sekolah lain yang boleh dipohon ataupun ada peluang juga untuk memohon. Yang pertama ialah sekolah sukan. Sekolah sukan ni sebenarnya ada dua eh. Sekolah Sukan Malaysia ataupun singkatannya SSM dan Sekolah Sukan Negeri SSE. Yang kedua, Sekolah Seni Malaysia, singkatannya juga SSM. Yang ketiga, Sekolah Menengah Agama Negeri atau singkatannya SMAN. Ini di bawah Jabatan Agama Islam Perak. Dan yang keempat, Kelas Seliaan Negeri atau singkatannya KSE. Dan juga ada pecah-pecahan yang nanti. Okey, kita terus kepada sekolah yang pertama. Okey, iaitu Sekolah Sukan SSM dan SSM. Sekolah Sukan Malaysia ada lima jenis sekolah sukan di Malaysia. Yang pertama, Sekolah Sukan Tunku Mahkota Ismail. Ini kalau tak silap saya di Johor ya. Sekolah Sukan Malaysia Pahang, Sekolah Sukan Malaysia Sabah, Sekolah Sukan Malaysia Terengganu, Sekolah Sukan Bukit Jalil. Sekiranya anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan ya, ada bakat ya dalam sukan yang ingin memohon Sekolah Sukan Malaysia dan memang ada rancangan nak berpindah ke negeri-negeri ini, bolehlah nanti pilih mengikut kesesuaian dan lokasi. Okey. Dan yang seterusnya ialah Sekolah Sukan Negeri Perak, ada satu sahaja iaitu di SMK Gunung Rapak. Okey, next. Okey, permohonan Sekolah Sukan Malaysia terlebih dahulu. Ya, ada empat yang perlu diambil berat. Yang pertama, mestilah wajiblah warga negara Malaysia. Okay. Yang kedua, kemasukan murid yang berpotensi ini akan mengambil ujian. Yang pertama, akan dikenal pasti dahulu bakatnya. Kebiasaannya bakat ini dikenal pasti oleh guru-guru lah, ataupun pihak sekolah. Ya, yang seterusnya, setelah ada penutup bakat itu telah dikenal pasti, kebiasaannya guru itu yang akan minta murid tersebut mengisi borang permohonan mengikut kelayakannya. Dan apabila layak, murid ini ataupun calon yang berjaya akan dipanggil untuk mengikuti ujian PID ya, ataupun ujian mengenal pasti bakat. Okey, ujian ini okey. Sebenarnya dalam slide ni tak ada, tak apa. Ujiannya ialah ujian PID ada dua bahagian ya. Yang pertama ialah ujian yang dipanggil sebagai ujian arthrometric, iaitu diambil ketinggian berdiri, ketinggian duduk, panjang depa dan timbang berat. Ini saya rasa kalau ibu bapanya memang negeri, rasanya biasa ambil ujian ni, betul tak? Ada ke tak? Ya, wajib ni.
Seterusnya ujian yang kedua ialah ujian kecerdasan, iaitu ujian lari pucuk 40 meter, ujian jangkauan melunjuk, ujian lari ulang alik 10 meter dan yang keempat lompat jauh berdiri. Jadi ujian dua ujian ini wajib diambil yang akan diuji kepada calon yang berjaya ke sesi temuduga sekolah sukan. Ya, panelnya adalah terdiri daripada panel pemilih atlet daripada Persatuan Sukan Kebangsaan dan MSN. Okey, dan juga berdasarkan kekosonganlah, ya, berdasarkan kekosongan. Seterusnya yang ketiga, kemasukannya ada terdiri daripada boleh masuk bermula di tahun 5 dan tahun 6, tingkatan 1 hingga tingkatan 5 dan pra-university. Ini untuk sekolah sukan Malaysia saja. Keutamaan kepada yang mewakili negeri di peringkat kemasan. Jadi sekiranya anak-anak tuan-tuan dan puan pernah mewakili negeri ke MSSM, dia layak untuk memohon ke sekolah sukan Malaysia. Jadi dua, jangan terkeliru. Ini sekolah sukan Malaysia. Jadi peringkat yang tertinggi ialah ke peringkat MSSM. Sekiranya ada, maka anak-anak tuan-tuan dan puan-puan layak untuk memohon. Okey, seterusnya kita lihat pada sekolah sukan negeri. Sama juga tadi, mestilah warga negara Malaysia. Yang kedua, ujian ini juga sama seperti SSN tadi, sama sahaja. Cemerlang dalam pencapaian sukan sekurang-kurangnya mewakili daerah dan dalam pertandingan anjuran MSSM, persatuan dan NGO. Maknanya bukan hanya di peringkat KPM sahaja. Sekiranya anak-anak tuan-tuan dan perempuan terlibat, aktif dan pernah mewakili daerah ke peringkat yang dianjurkan oleh pihak luar, contohnya pihak swasta. Saya tahu ada anak-anak tuan-tuan dan puan yang terlibat dengan sukan bola sepak, renang, betul tak? Taekwondo, silat, ya, yang di bawah selain daripada KPM yang dianjurkan oleh pihak swasta atau NGO, boleh atau layak memohon sekolah sukan negeri. Boleh, ya? Saya rasa tuan-tuan dan ini mesti dah tahu kecenderungan ataupun minat anak masing-masing dalam bidang-bidang sukan yang tertentu. Dan yang keempat, ini seperti biasalah, ke mana-mana pun mestilah mempunyai rekod tahsiah yang baik. Rekod ni dari mana dapat? Kebiasaannya ada dalam KPDM atau SSD. Itu penting. Itu sebabnya tinggi-tinggi pun perlu mengisi kata kelakuan baik dalam SSD, sebab rekod ada dalam itu. Ya. Baik, seterusnya. Baik, habis SSM ataupun sekolah sukan. Ada tak sini yang berminat nak memohon ke sekolah sukan? Kalau rasa, tapi perlu tahulah awak sebenarnya dah pernah mewakili sekolah atau daerah ke tidak. Kalau pernah mewakili sekolah ke peringkat daerah, pernah mewakili daerah ke peringkat MSSM, boleh cuba memohon. Ya, boleh cuba memohon. Kalau pernah wakil negeri, boleh mohon ke SSM, Sekolah Sukan Malaysia. Okey, kita terus kepada sekolah yang kedua. Okey, saya mungkin agak laju sebab banyak ni sudah ada 4 sekolah, jadi saya terpaksa lajukan sikit. Okey. Baik, seterusnya kita lihat ke Sekolah Seni Malaysia. Pernah dengar tak Sekolah Seni Malaysia? Pernah? Tak pernah. Okey, Sekolah Seni Malaysia. Saya juga, pengalaman saya sebagai parent, waktu dulu pun saya masih lagi tak terbuka lagi tentang sekolah seni ni. Biasalah, dengar seni. Seni, apa seni? Kalau nak mohon seni, pergi ke mana je? Nak, kalau jadi ni, dia nak jadi artis ke? Masih berfikiran, masih tertutup minda ni. Sebab saya ada pengalaman dua orang anak saya memohon sekolah seni, ya. Okey, tak apa, saya terangkan dahulu. Apakah sekolah seni? Sekolah seni ni tujuannya
untuk menghilap dan menggarap potensi dan bakat diri murid, iaitu anak-anak tuan-tuan dan puan, untuk menceburi aktiviti kesenian ya dan kebudayaan tanah air secara aktif dan kreatif. Mana kalau dia ada bakat dalam bidang seni, kebiasaannya dia hanya serahkan bakat ini di peringkat di rumah ataupun di sekolah sahaja. Tetapi sekiranya masuk ke sekolah seni ini, bakatnya akan lebih terserah, akan lebih luas lagi, akan diperluas lagi bakatnya. Okey? Dan seterusnya, pengambilannya hanya untuk peringkatan 1 sahaja. Ya, kalau dari tingkatan 3 nak masuk ke tingkatan 4 tak ada. Bermula dari tingkatan 1 sahaja, hinggalah habis berada tingkatan 5. Ada 4 bidang pengajian sewaktu menengah rendah, iaitu tingkatan 1, 2 dan 3, iaitu seni visual, muzik, tari dan teater. Mana sewaktu tingkatan 1, 2, 3, murid-murid ini akan belajar ke semua bidang ini. Mereka akan belajar ke 4 ini dulu. Kemudian apabila masuk ke menengah atas, tingkatan 4 dan 5, barulah murid-murid ini akan memilih satu bidang yang khusus, yang mana lebih terserlah bakatnya. Iaitu ada 6 pilihan, muzik, seni halus, reka bentuk, komunikasi visual, tari dan teater. Okey, barulah dia akan pilih salah satu daripada 6 bidang tersebut. Okey. Saya nak kongsi sikitlah pengalaman anak-anak saya. Anak saya yang nombor 3 dan nombor 4. Yang nombor 3, dia pernah memohon sekolah seni dan dia isi borang tu siap-siap. Sebab dia pernah cakap dengan saya, "Mama, saya nak mohon sekolah seni, tapi saya tak boleh galakan. Saya lebih suka sekiranya dia memohon SPT, MRSM dan SNPA lah." Biasalah typical parent kan, bila dengar seni, "Kau nak jadi apa? Kau nak jadi apa maksudnya seni?" Kan? Sebab saya cakap, kalau betul-betul berbakat dalam bidang seni, sekolah lain pun boleh tunjukkan bakat. Contohnya kalau SPT, kalau minat seni boleh masuk apa pun. Sebab di SPT, SNPA dan lain-lain pun ada juga bidang seninya. Okay? Jadi kalau tak masuk, kalau minat, masuk je lah dalam bidang kurikulum. Dan nak dijadikan cerita, setelah dia ditawarkan ke SBPI Gopeng, seminggu lepas itu Saya menerima panggilan telefon daripada pihak sekolah seni Ipoh, sekolah seni Malaysia Perak, iaitu di dia tu sebut. Okey. Dan dia kata, "Kenapa anak tuan tak datang daftar hari ini?" Saya kata, "Saya tak dapat pun surat tawaran." Rupa-rupanya surat tu tak sampai. Jadi dia kata, "Memang anak saya dapat. Rupa-rupanya anak saya minta ini akun." Waktu dipanggil temuduga, waktu itu saya memang tak pergi. Yang bawa ialah ayah dia. Jadi saya tak boleh bayangkan bagaimana keadaan sekolah itu dan bagaimanakah cara ujian itu dijalankan. Dia memang ambil bidang seni akun. Saya tak tahu lah bakat mana dia dapat. Rupa-rupanya dia berjaya. Sedangkan saya telah pun menerima ke SBPI dan dalam masa yang sama juga dia pun dapat MRSM Lenggong. Jadi tapi akhirnya dia pilih SBPI atas setelah kemak kan, pilih ke SBPI. Rupanya dia dapat senang pun. Takpelah, saya kata kalau minat suka seni, teruskan saja masuk ke SBPI. Kalau minat, masuklah bidang kurikulum. Memang dia belum habis, dia masuk tarian, dia masuk seni lakon, dia bermain muzik. Itulah. Kemudian okey itu, tak apa. Kemudian anak saya yang keempat, anak yang bawah tu 2 tahun yang lalu lah. Okey, saya bagi dia mohon sekolah seni juga, iaitu bidang seni lukis. Kali ini saya yang bawa. Saya yang pergi dan barulah minda saya terbuka. Sewaktu menunggu anak saya mengambil ujian iaitu melukis lah, kami ibu bapa diberi taklimat tentang sekolah sukan. Tentang sekolah seni. Allahuakbar, rupanya banyak yang saya ketinggalan.
pola seni ini sama sahaja seperti SDP yang lain itu tuan dan puan. Dan lebih baik lagi sebenarnya daripada segi menyerlahkan bakat anak-anak kita. Kerana kelebihannya ialah sistem pembelajaran sama seperti SDP yang lain. Pengurusan asrama pun sama. Sama. Subjek yang diajar juga sama. Cuma kelebihannya adalah murid-murid ini dapat mempelajari dan memperkembang lagi bakat dalam bidang ini. Kalau tuan-tuan pernah tengok dalam majalah 3, pernah masuk tentang Sekolah Seni Malaysia Perak. Pernah tengok tak? Ada murid tu pergi ke Jepun, kalau tak silap saya lah Jepun, bertanding tentang lukisan poster. Gambar, kalau tak silap saya, poster harimau. Tapi dia telah memenangi tempat pertama. Sebenarnya, murid-murid sekolah seni ni banyak mewakili sekolah seni ni ke peringkat antarabangsa. Di situlah baru saya terbuka minda. Ya Allah, kenapa? Aku tak ada sekolah seni. Tengok masa tu masih lagi tertutup minda kita tentang sekolah seni. Ya, jadi kalau anak-anak tuan-tuan dan puan-puan memang ada bakat dalam bidang seni yang saya cakap tadi, boleh cuba memohon. Mana tahu kalau ada rezeki. Saya bukan nak mempromosi, tapi saya berkongsi pengalaman yang pernah saya buatlah ya tentang anak-anak saya. Tetapi anak saya yang keempat ni, yang panggilan yang pertama tidak berjaya, dia dapat selepas membuat rayuan, tapi dia tak nak pergi sebab dia dah masuk kelas aliran agama di SSP kemudian. Takpelah kan, itulah kata kan, anak-anak ni telah ditetapkan rezeki masing-masing. Baik, sekolah seni ada 5 Malaysia, ada 5 sahaja ya di seluruh Malaysia. Yang pertama, sekolah seni Malaysia Johor. Kedua, sekolah seni Malaysia Sarawak. Ini kalau ada yang nak mohon anak limauan, kalau nak pindah balik kampung, bolehlah minta sekolah seni Malaysia Sarawak. Sekolah seni Malaysia Kuala Lumpur, sekolah seni Malaysia Perak, dan ISLE Program Pendidikan Seni SMK Elupura Sabah. Sabah. Kalau banyak-banyak tempat ada 5 sahaja sekolah seni. Jadi jangan lepaskan peluang, cubalah mohon sekolah seni. Okey, tapi sebelum mohon, tengok dululah layakannya tu. Pastikan anak-anak ni pernah mewakili, sekurang-kurangnya mewakili sekolah dalam bidang seni yang dia nak pohon itulah. Jadi saya pasti tuan-tuan dan puan-puan kena pasti bakat anak-anak kan. Okey. Syarat-syarat permohonan, mestilah warga negara Malaysia, terbuka kepada semua murid sekolah, kerajaan dan sekolah bantuan kerajaan sahaja, pihak tubuh badan, berbakat dan berpotensi dalam bidang kesenian, seni visual, lukisan, tari, teater, muzik, terutama kepada murid yang mempunyai sijil pencapaian mewakili sekolah. Mana pernah mewakili sekolah ke pertandingan-pertandingan yang diadakan. Dan akhir sekali, hanya dilakukan melalui secara atas saya, melalui sistem lisens. Okey, boleh kita lihat. Ini dia. Ini ialah borang dalam seni. Hanya boleh mohon dalam talian sahaja. Sebenarnya telah dibuka ya. Telah pun dibuka permohonan ke sekolah seni ini. Sehingga kalau tak silap saya, sehingga 15 September. Telah pun dibuka. Tiga borang ya, ini ya. Kita tengok sistemnya isen.moe.gov.my. Okey, bermula 15 Julai dah memang terbuka lah dari bulan lepas tadi. Dan tarikh akhir permohonan ialah 15 September bulan hadapan. Okey, dan cara nak memohon perlulah login dulu. Perlu daftar dahulu, masukkan password semua, nanti dah masukkan semua tu barulah perlu klik daftar kali pertama. Dan barulah kita boleh masukkan butiran-butiran berdasarkan borang. Panduan eh? Okey, ini contoh ya. Borang manual. Okey, majukan. Terus saja ke bawah. Okey, mendaftar. Dah, bila dah daftar dan login, kemudian masuk semula mengikut kata laluan yang telah kita daftar. Maksudnya kita masukkanlah
apa sajalah sehinggalah mesti sampai F ya, pengakuan pemohon. Apabila kita dah masukkan, kita dah masukkan MyKid, nombor MyKid anak, pastikan masuk menggunakan nombor kad pengenalan penjaga utama yang didaftarkan dalam APDN. Sebab semua data akan masuk secara automatik. Dia pilihlah. Dia ada dua pilihan ya. Sekolah pilihan pertama, pilihan kedua, bidang apa, bawah terus. Inilah isi semua sekali lah. Okey. Terus saja. Sehinggalah pengakuan permohon dan bolehlah terus hantar. Okey. Jelas ya tentang SSM, tentang sekolah sini ya. Ada tak sini yang berminat nak memohon sekolah sini? Yang rasa diri berbakat ada tak? Ada yang tidak? Apa ada tangan? Jangan ragu-ragu. Kak mohon beritahu mak ayah saya nak mohon sekolah sini. InsyaAllah. Okey. Baik. Seterusnya kita lihat pada sekolah yang ketiga. Pilihan yang ketiga iaitu Sekolah Menengah Agama Negeri Seman. Ya, dikatakan asalnya Seman. Sekolah Menengah Agama di bawah Jabatan Agama Islam Perak yang menawarkan kriteria standar sekolah menengah PSSM berserta kriteria bersepatu dini PBT dan kriteria bersepatu dini Tahfiz KDT. Saya sekarang ini cikgu ada pada situ sikit. Okey, teruskan. Okey, ini senarai Sekolah Menengah Agama Negeri Perak yang ada PSSM dan PBT, Sekolah Indonesia, Sekolah Raja Perempuan Tak Ayah dan Sekolah Raja Dr. Nazim Shah. Ini semuanya info. Kemudian aliran Tahfiz, Sekolah Menengah Tahfiz Darwizan Daerah Manjung. Ada ya? Lelaki, khas lelaki sahaja. Sekolah Menengah Tahfiz Darwizan Daerah Lenggong, lelaki. Sekolah Menengah Tahfiz Darwizan Batang Padang, perempuan. Sekolah Menengah Tahfiz Darwizan Daerah Kerian, perempuan. Dan Sekolah Menengah Tahfiz Darwizan Daerah Tambun, lelaki. Jadi waktu nak pilih nanti, kena pastilah jantina anak eh. Jangan tersalah pilih. Okey, seterusnya. Sekolah Menengah ini cara memohon. Tentu cara pemohon mereka kurang-kurangnya 5A dalam UPKK. Maknanya kalau anak-anak dapat 5A ke atas, layak untuk memohon sekolah Seman eh. Okey, cara memohon hanya melalui laman web semanperak.my. Okey, teruskan. Okey, ini dia laman webnya. Ya. Yeah. Ismanperak.my. Okey. Buat masa sekarang permohonan belum dibuka lagi. Jadi ibu bapa perlu bukalah dengan info yang guru-guru telah masukkan. Nanti kalau permohonan telah di apa yang untuk Seman telah dibuka, maka bolehlah klik dan isilah permohonan itu. Okey. Jelas ya, Tuan Teman? Okey, seterusnya kita lihat sekolah yang terakhir. Pilihan sekolah terakhir iaitu Kelas Serian Negeri atau KSN. Murid yang cemerlang dalam bidang akademik PAJSK dan mempunyai rekod disiplin yang baik. Kelas yang dikawal oleh negeri. Kalau kita sekarang negeri apa? Negeri Perak. Kalau kita bersekolah di Negeri Perak, mana sekolah ini disediakan oleh Jabatan Agusan Negeri Perak. Dan seterusnya murid yang ditawarkan sebelum sesi persekolahan baru dibuka dan keputusan adalah muktamad. Jadi sebelum sesi sekolah, jadi akan dipanggil pada murid yang berjaya. Ini borang, nanti guru kelas, ini contoh borang yang yang diberi tahun-tahun yang lalu. Kalau yang tahun ini berdasarkan pilihan sekolah. Murid yang nak memohon, guru kelas akan berikan borang ini secara manual. Kenapa diberi secara manual? Kerana KSN hanya diisi oleh guru kelas dalam data. Kerana data ataupun permohonan diisi melalui sistem APDN. Jadi sistem APDN hanya guru kelas sahaja yang boleh buka dan isi. Jadi murid-murid perlu isi secara manual dulu. Kita lihat. Ya. Pada sekolah yang menjadi pilihan saja, ini ada dua bahagian jenis kelas energi, iaitu PSN dan PA. Ya? Jadi? Tidur. Okey. Mana ada dua bahagian?
tanda ya bagi sekolah pilihan. Contohnya kalau PSN, pilih satu sekolah daripada pilihan sekolah yang ada. Contoh nak pilih Sekolah Menengah Kekebasan Ahmad Bostamam Sitiawan. Jadi tulis ya, di ruangan ya. Kemudian satu lagi ialah di bahagian KAA. Pilih satu sekolah, contohnya yang paling dekat kata SMK Pangkalan PSN. Tulis ya di ruangan kotak ya. Kemudian murid pula perlu masukkan keutamaan, nak PSN ke nak KAA. Kalau pilihan utamanya KAA, tulis satu di ruangan kotak KAA. Maksudnya KSN ialah pilihan yang ke tu. Kerana guru kelas akan isi pengikut keutamaan itu. Jelas ya, tuan-tuan, puan-puan? Ha, nanti akan ada borang diajarkanlah pada murid. Okey? Seterusnya, kita lihat tiga jenis kelas siaran negeri, iaitu yang pertama TRK. Kelas rancangan khas ada di SMP Raja Perempuan Suri Bainun, SMP Raja Perempuan dan Sekolah Menengah Perasaan Tamatas ini semua dipo. Kemudian kelas ini dan tafsir SABK. SABK ialah Sekolah Agama Bantuan Kerajaan dan SMA Sekolah Menengah Agama. Okey, dan seterusnya ketiga kelas aliran agama KAA yang ada di Sekolah Menengah Harian. Ya, iaitu SMP Pakalan PRM, SMP Sri Manjo, SMP Batu 10, SMP Ahmad Bustamam dan SMP Raja Syariban. Ini juga akan diisi oleh guru-guru kelas lah, ya, permohonan ini. Jadi jangan risau. Okey? Okey, tak apa, teruskan sahaja. Ya, wajib ada keputusan UPTK dan DECOF. Ya, wajib. Aliran, kelas aliran agama pun sama, wajib ada mengikuti sekolah kakak. Okey? Saya rasa itu sahaja. Baik, itu sahaja untuk slot saya, tajuk saya. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.